Alhamdulillah, pihak Majlis Agama Islam dan Adat Isyarat Negeri Kelantan, MAIK, telah menjalankan amanahnya mengagihkan hasil daripada sewaan premis yang diwakafkan oleh Cik Embong pada tahun 1993 kepada Masjid Al-Falah. Hasil daripada sewaan premis dua unit tiga tingkat ini diagihkan kepada Masjid Al-Falah berdasarkan keperluan Masjid Al-Falah, iaitu keperluan seperti PA system, jubin dan juga elaun-elaun imam, siap, imam muda. Kita harapkan agar wang yang disumbangkan ini dapat dimanfaatkan kepada Masjid Al-Falah dan umat Islam. Wang ini akan kami gunakan sepenuhnya untuk Masjid Al-Falah dan saya rasa inilah peluang, hanya peluang kami untuk mendapatkan sumbangan daripada hanya daripada majlis saja setakat ini. Sekian, terima kasih.